keadaan selepas hujan lebat petang ni daripada pukul 4.30 sampailah pukul 5.30 tadi. Ini keadaan di kampung Pak Ngah lah. Sebahagian daripada tempat-tempat yang dinaiki air. Jom Pak Ngah pergi tempat lain pula. Aman air naik sampai atas jalan. Lebih kurang sampai pukul lali lah. Sahabat-sahabat, Pak Ngah masih lagi berada di kawasan yang dinaiki air, di kawasan kebun. Di kebun yang diusahakan oleh pekerja-pekerja ladang lah, Bangladesh di kampung Pak Ngah. Semuanya dinaiki air lah. Masih belum surut lagi. Tengok keadaan pun masih lagi nak turun. Jadi berdoalah pada Allah SWT supaya dipermudahkan urusan air ni mengalir pergi ke destinasinya ke bawah. Pak Ngah nak cari lagi tempat yang dinaiki air. Ada 2-3 spot yang masih belum surut lagi air di kawasan kebun-kebun yang terlibat. Sir.